di Facebook, TikTok dan seumpama dengannya. Saya tak nak. Okay, awak join kelas, awak join daripada awal sampai habis. 9.20 awak keluar, keluarlah awak. Keluar, jangan tak keluar, keluarlah terus. Okay. Kalau 19, kalau ada yang 9 suku ada kelas ke, yang ada apa ke, tak ada masalah. Okay, baik. Sebelum saya nak mulakan, saya percaya 176 orang dalam ni mungkin ada yang kenal saya. Mungkin ada yang tak kenal saya. Mungkin ada di kalangan awak student saya. Mungkin ada siapa tahu saya, saya pun tak tahu saya siapa, tiba-tiba saya masuk je sir. Saya tahu ada kawan saya hantar link, saya pun join je lah. Okay. Jadi kita kenal-kenal dulu boleh tak? Alah, awak cakap tak biasa pula. Intro please. Intro please. Okay. Jadi sir, intro please lah sikit diri sir. Okay, ini adalah diri sir, latar belakang. Okay. Latar belakang sir, boleh panggil sir. Sir Firdaus, Sir Fir, Sir Daus. Panggillah apa nak panggil. Jangan panggil satu je. Abang. Kenapa saya tak suka panggil abang? Sebab nanti dia jadi lain, dia tak jadi abang. Satu abang, abang yang okey lah. Abang. Okey, kat sini kita. Satu lagi abang dia lain sikit. Dia macam, abang. So tak nak. So tak nak. Lagi-lagi budak lelaki. Tak nak. Jangan eh. Okay. Alright. Jadi nama sir adalah Muhammad Firdaus Benoh, nama diberi, nama diberi. Okay, sir tutor form 4, form 5 juga, sir pun mengajar juga form 1, form 2, form 3 dan sir bagi penekanan sekarang ni dekat form 1, form 2, form 3. Minggu ni free class sir akan buat untuk form 1, form 2, form 3. Hari ni je, bukan minggu ni, hari ni je. Okay, dan birthday sir, 4 Januari. Tahun, sir muda lagi, SPM Pro Max. Okay, tak segera je. Okay. Dan juga sir degree dekat dalam Sains Politik di USM, University of Science Malaysia di Pulau Pinang. Dan juga apa lagi awak nak tahu? Sir asal mana? Sir asal Kuala Lumpur. Okay, tapi kampung sir dekat Muar, Johor. Okay. Sedara mara Syed Saddiq. Ya ke sir? Tak ada pun. Muka pun lain. Okay. Nampak macam sama. Eh? Dan juga hobi sir, faham-faham lah, baca sendiri. Okay. Awak suka kan? Awak suka betul. Allah, apa nak jadilah ni? Eh, apa nak jadi? 180 orang. Thank you sebab okay, boleh saya bergerak. Saya nak screenshot. Ya Allah, ni pun nak screenshot ke? Ni tak masuk exam pun nak screenshot ke? Ya, jangan eh. Jangan. Jangan screenshot. Jangan. Tolong jangan rekam. Tolong. Tolong jangan rekam. Okay. Alright. Yes. Ini adalah beberapa-beberapa tentang diri saya. Saya bekerja kat museum ke? Dekat arkeologi tak? Saya suka buat kajian-kajian mengenai tentang sejarah dan juga geografi. InsyaAllah kalau awak ada apa-apa perkara nak tanya tentang sejarah, tentang geografi, boleh. Selain daripada tu, jangan eh. Soalan-soalan pelik-pelik saya tak jawab. Okay. Mana yang semampu, saya jawab. Okay. Alright, jadi hari ni apa yang kita nak belajar, simple saja kita nak buat sedikit tentang sejarah dan juga sedikit tentang geografi. Boleh nampak kat belakang saya ni? So, adalah pelajar-pelajar kelas form 1. Okay. So, tahu dalam ni maybe ada yang form 2, maybe ada yang form 3. Kesian eh. Tadi dah buat kelas, join lagi. Nampak sangat tak ada kawan. Tu yang join kelas saya ni. Nak kawan dengan saya, tak ada orang nak kawan eh. Tak apa. Layankan je. Okay. Yang penting kita belajar. Okay. So kelas ini akan berlangsung daripada pukul 8 sampai 8.40. Sepatutnya saya nak cerita tentang sejarah. And then saya nak sambung 8.40 sampai pukul 9.20 dengan geografi. Tapi mungkin kita tak ikut lah. Kita tak ikut sangat benda ni. Okay. Tapi yang penting sejarah dan juga geografi saya akan bagi input-input yang penting. Okay boleh eh. Alright, next. Kita bergerak. First of all, soalan pertama saya nak tanya awak. Get ready semua. 180 orang pelajar tingkatan 1 di seluruh Malaysia. Tolong mute. Ya Allah, tolong mute. Masuk kelas ni, saya lupa nak bagi tahu. Tolong mute. Okay. Saya nak tanya, soalan yang paling-paling simple. Antara subjek sejarah yang awak belajar tingkatan 1, awak belajar mengenali sejarah, zaman ais batu, zaman prasejarah, tamadun and so on. Okay. Dengan subjek geografi, arah awak belajar tentang peta lakar, penduduk di Malaysia, bumi dan sebagainya. Saya nak tanya awak, mana yang lagi susah? Sejarah ke geografi? Sejarah. Dua-dua senang. Wah. Dua-dua senang. Saya balik dulu lah. Ya. Okay. Terima kasih. Okay. Alright. Okay. Alright. Mute eh. Yang lain tolong mute. Okay. Wah. Ada yang cakap dua-dua. Ada yang cakap sejarah. Ada yang cakap geo. Wah. Macam-macam Aznil eh. Okay kelas. Sejarah dengan geografi. Ramai yang saya nampak, ramai yang cakap sejarah lagi susah.
Ramai yang cakap sejarah. Ada juga yang cakap geo lagi susah. Ada yang cakap dua-dua senang je, Isa. Celah gigi je, Isa. Senang. Matematik tak payahlah. Mana ada sejarah matematik dalam ni? Tak payahlah letak matematik. Eh, awak ni kan? Okay. Alright. Sebenarnya, dua-dua ni kena dengan cara. Dan juga dia kena tengok pada orang tu. Ada orang dia suka menghafal. Dia tak pandai mengira lah, macam tu. Ada orang dia suka mengira calculation. Dia tak boleh nak buat menghafal. Dia tengok atas orang. Tak semua orang ada kebolehan yang sama. Okay. Tapi kalau awak rajin, tapi kalau awak suka buat latihan, awak suka belajar, insyaAllah dia kena ada minat lah. Sejarah ni dia kena ada minat. Itu je saya nak cakap. Kalau awak tak ada minat, awak susah sikit lah. Susah sikit je. Sikit ni kot. Sikit lagi. Okay. Alright. Boleh kita mulakan eh? Okay, first of all, soalan yang kedua saya nak tanya awak. Soalan yang kedua saya nak tanya awak. Sejarah ada berapa bab di kata satu? Lapan. Confirm lapan sebab kena buat modul lapan bab. Confirm lapan bab. Betul ke lapan? Betul. Bersalin lapan bab. Oh. Boleh buat undi eh. Okay. Alright. So betul lah. Okay. Kalau Gio ada berapa bab? Gio ada berapa bab? 14. Tak termasuk kerja lapangan. Tak termasuk 14. Okay. Alright. Bagus. Okay. Kita tengok sebelah sini. Okay. Betul lah. Thank you. Nampak sangat yang awak peka. Bagus. Sepuji. Okay. So dekat belakang ni betul. Sejarah ada sebanyak 8 bab. Lah, 8 bab je kot. Banyak ke? 8 je. Banyak ke? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 je. Orang Cina kata apa? I, E, San, Z, Bu, Ye, Chi, Pa. Baru 8. Orang Jepun sah? I, Chi, Ni, San. Sambung sendirilah. Aduh, hai. Okay, ada 8 bab sahaja. Okay. Yo, tolong ni, tolong ni. Siapa nak mengajar ni? Allah. Okay. Okay, yang lain tolong mute eh. Tolong mute. Okay. Ni lah masalah Google Meet. Okay, kelas. Jadinya, 8 bab ni walaupun dia 8 bab sikit se. Geografi 13 bab. Tapi kenapa ramai yang cakap sejarah lagi susah? Sebabkan sejarah dia ada subtopik-subtopik yang lain. Yang buatkan dia sangat banyak. Dia ada peristiwa-peristiwa. Dia ada sumbangan-sumbangan. Dia ada kepentingan. And selain daripada tu. Okay. So dia sangat-sangat agak sedikit menyulitkan tapi tak susah pun. Okay boleh eh? Alright, so sekarang ni kita nak start sesi pembelajaran kita. Okay. Boleh tak dalam ni saya nak seorang baca doa? Adi, awak buka mic kan? Adi baca doa Adi. Macam mana saya nak ambil lah. Cikgu Mas ada Cikgu Mas. Cikgu Mas, hello. Oh, boleh. Alright. Okay dah, settle masalah. Bunyi macam predator. Ya Allah Akbar, cuba cover sikit bunyi tu. Okay, dah. Takpelah, saya baca doa sendirilah. Tak payah hadapkan orang, penat lah. Saya dengan baju Melayu dah ready dah dia. Okay semua orang, kita mulakan kelas kita. Bagi yang beragama Islam, boleh kita mulakan dengan baca surah Al-Fatihah. Bagi yang bukan beragama Islam, boleh berdoa dan juga bertafakur mengikut agama dan kepercayaan masing-masing. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Okay. Saya minta sangat-sangat. Okay, dalam kelas saya tahu subjek sejarah, subjek geografi, saya kenal sangat-sangat student saya. Okay, tak ada orang yang lebih mengenali student melainkan cikgu dia sendiri. Cikgu lagi kenal student dia macam mana. Okay, dan saya tahu ada yang mengantuk, serius.
Siapa je belajar sejarah tak mengantuk? Betul tak? Lagi-lagi dah. Saya. Oh, bagus betul kan. Eh. Saya suka saya tu. Saya suka saya tu. Okay. Alright. Okay. Jadinya, kalau ada yang nak makan, yang nak mengunyah, dipersilakan. Kalau awak nak, awak ada keropok ke, awak ada gula-gula ke, makanlah. Okay. Kalau awak nak minum air apa-apa, minumlah. Okay. Tapi, dengan satu syarat. Bukannya bila saya cakap boleh makan, awak pergi dapur, awak pergi goreng nasi goreng, awak pergi goreng nasi goreng kampung, nasi goreng Cina. Bukan macam tu. Okay, jangan pergi dapur, pergi goreng apa-apa. Maksud saya, tadi tak nak pula goreng, sekarang sibuk nak goreng masa tengah belajar. So jangan. Okay. So kita belajar dulu, tapi kalau awak nak makan apa-apa, kalau awak nak kunyah apa-apa, tak ada masalah. Boleh? Ha? Yang penting awak fokus dan juga awak dengar apa yang saya nak share pada hari ni. Okay, alright. First of all, kita nak bergerak kepada subjek sejarah. Sejarah tingkatan satu. Fuh, canggih lah. Jat. Okay. Macam smart pula. Fuh, alamak. Rasa macam nak repeat lagi sekali tapi dua kali je. Lebih tak boleh. Okay. Okay, yang pertama adalah saya nak bagi tahu dalam subjek sejarah. Dengar baik-baik. Dalam subjek sejarah tingkatan satu, okay, subjek sejarah tingkatan satu yang awak nampak 8-4 tu sebenarnya dia terbahagi kepada dua bahagian. Kenapa saya cakap dua bahagian? Bahagian yang pertama adalah pada bab satu, bab dua, bab tiga. Itu kita boleh combinekan as a satu bahagian. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab itu adalah tentang sejarah awal dunia. Mengenali sejarah. Bab satu, awak kena tahu apa itu sejarah. Awak kena tahu apa itu kaedah dalam mengkaji sejarah. Awak kena tahu abad, dekad, alaf, masihi, sebelum masihi. Ingat lagi tak? Sudah. Allah SWT, lama saya dah berapa belas tahun rasa. Saya pun tak ingat dah. Mestilah okay. Tak. Alright. Jadinya ni sangat-sangat penting. Okay. And then masuk pula dalam bab dua. Bab dua menceritakan tentang zaman prasejarah. Macam mana zaman dulu ni boleh membeku. Okay, macam mana keadaan dunia kita ni boleh beku dan juga ada empat musim. Musim pula, empat zaman. Okay, zaman yang mana kita panggil sebagai ingat lagi tak? Zaman, bukan zaman logam semua tu bukan? Itu zaman prasejarah. Ya Allah Adi. Ngapain lo? Ngapain lo buka je lo punya mic? Aduh ya Allah, tolonglah. Okay, tolonglah mic eh. Bukan tolong jangan rakam. Tolong off mic. Tolonglah saya minta sekejap je. Ada 192 orang. Okay, 192 orang nak dengar apa yang, bukan nak dengar saya cakap, nak dengar apa yang saya nak ajar. Tak ada siapa pun nak dengar saya cakap, nak dengar apa yang saya ajar. Jadi, tolong off mic eh. Okay. Nanti saya bagi gula-gula. Awak off mic nanti saya bagi gula-gula, ya? Yeah? Ha. Alright, okay. Cikgu mute. Saya mute. Cikgu mute. Awak tak nak mute, saya mute. Jangan sampai saya mute. Saya rajuk. Awak tak nak mute, saya yang mute. Okay, tak. Dia memang auto macam ni. Saya tak tahu kenapa. Okay. Jadi zaman ais batu pun sama juga. Okay, yang mana dia ada zaman Pliosen, Pleistosen. Ingat lagi lah. Miosen. Okay. And then, kita pergi pula kepada adanya binatang-binatang yang telah pupus. Apa contoh-contoh binatangnya? Sebab itulah saya suka sarankan student-student saya untuk ingat balik cerita Ice Age, apa semua. Kalau pernah tengok. Contohnya macam Mammoth, Harimau Berkeing. Okay. Mammoth. Ya, betul. Mammoth, betul. Saya setuju. Mammoth. Memang adalah gajah berbulu. Okay, lepas tu slot dan sebagainya. Sarah awak ingat lagi. Okay, selain daripada tu, apa lagi, sir? Okay, selain daripada tu, kita masuk pula zaman prasejarah. Zaman prasejarah ni zaman apa, sir? Simple je. Maksud zaman prasejarah adalah zaman sebelum manusia mengenali tulisan. Manusia tak tahu tulisan tu apa. Dan pada zaman ni, dipecah kepada dua zaman sebenarnya. Bukan empat, dua dulu. Dua tahap. Tahap pertama, tahap zaman batu. Tahap yang kedua adalah tahap zaman logam. Itu awak kena ingat. Okay. Paleolitik, Mesolitik, Neolitik dan juga logam. Sir, ada formula ke, sir? Ada. Nanti saya tunjuk. Kalau saya sempat, saya boleh tunjuk sikit, saya tunjuk. Okay. Alright. Okay. And then masuk pula kepada
bila dah habis zaman prasejarah, kita dah settle kat situ, ciri-ciri dia, tahun dia, okay, barulah kita masuk kepada tamadun. Okay. Tamadun, dia akan berada di sebelah part yang kedua, iaitu sejarah manusia mula bertamadun. Kalau tadi manusia hidup secara nomad. Cuba bagi tahu saya, apa itu manusia hidup secara nomad? Apa maksud nomad? Apa maksud nomad? Beranda. Berpindah-randa. Berpindah-randa. Bekerjasama. Okey, okey. Berpindah-randa. Oh ya Allah, bagusnya. Bagusnya. Saya suka orang-orang yang bersemangat nak belajar. Wah, bagus, bagus. Okey. Laju-laju ya, off mic. Cakap je, off mic terus. Jangan dengar balik. Kadang-kadang kita insecure kan dengan suara sendiri. Cakap je, off balik. Okay, betul. Maksud nomad adalah orang berpindah randah. Dekat sini. Bila muncul satu zaman, zaman manusia bertamadun, manusia pindah lagi tak? Manusia dah tak pindah dah. Manusia dah tak pindah. Kenapa manusia dah tak pindah, sir? Sebab manusia dia mengamalkan aktiviti-aktiviti pertanian, mengamalkan aktiviti-aktiviti perdagangan. Dan kalau orang tu bercucuk tani, takkanlah dia bercucuk tani hari ni, dia cucuk kat sini. Esok dia tanam tempat lain. Lusa tanam tempat lain. Minggu depan tanam tempat lain. Bila nak habisnya? So bila dia dah start untuk bertani, dia kena duduk situ untuk mendapatkan hasil. So dia kena duduk dalam keadaan yang agak lama. Okay? Kalau sebelum ni, sir, kenapa manusia tak pindah randah? Sebab pegangan mereka adalah bahawa mereka berasakan sekiranya berlaku kematian, mereka akan menghadapi bencana. So, diorang kena pindah. Macam itulah. Okay. Dekat tamadun ni sangat-sangat penting. Kenapa? Awak kena pegang baik-baik bab tamadun. Bab empat mengenali tamadun, awak kena kuasai. Kenapa saya cakap macam tu? Awak dengar, awak tengok tengok balik tadi. Awak tengok bab empat apa? Mengenali tamadun. Bab lima, tamadun awal dunia. Bab enam, tamadun Rom dan tamadun Yunani dan Rom. Bab 7, tamadun India dan China. Bab 8, sumbangan tamadun Islam. Ada berapa banyak perkataan tamadun? Bab 4, bab 5, bab 6, bab 7, bab 8. Ada 5 bab dia sentuh tentang tamadun. Tapi awak tak tahu apa maksud tamadun. Macam mana? Cuba kita usah macam mana. Macam mana awak nak jawab dalam peperiksaan nanti? Kalau cikgu buat ujian akhir tahun, macam mana awak nak jawab? Awak tak tahu tamadun tu apa? Macam mana awak nak jawab bab 4, bab 5, bab 6, bab 7, bab 8? 5 bab tu. 5 bab. Awak duk hafal yang 3 bab tu je. Jadi tak boleh. Awak kena kuasai tamadun ni. Dan hari ni, insyaAllah kalau sempat saya nak habiskan, saya nak cerita, tekankan bab tamadun sampai semua orang betul-betul menguasai. Yang dah belajar dengan saya, tak apa, kita ulang lagi. Yang belum pernah belajar, kita belajar sama-sama. Boleh ? Kita ulang kaji sikit ? Alright, kita teruskan. Okay, yang pertama sekali. Okay. So, nota ni saya share tak? Nota ni saya tak share kat mana-mana. So, nanti saya akan bagi masa untuk awak screenshot. Siapa-siapa yang nak screenshot, after saya dah habis cerita dekat sejarah, saya bagi masa untuk awak screenshot. Saya dengar dulu. Okay. Ini adalah 301, bab 4, mengenali tamadun. Okay, dengar baik-baik. Kalau soalan tu dia keluar maksud, definisi, makna tamadun. Perkara yang sama ke perkara yang berbeza? Perkara yang sama sahaja. Okay, ingat perkara yang sama. Awak punya lah hafal makna tamadun, makna tamadun, makna tamadun. Tiba-tiba keluar definisi tamadun. Tiba-tiba keluar maksud tamadun. Sama ke lain? Sama sahaja. Okay? Sama sahaja. Okay? Alright. Apakah maksud dia? Tamadun bermaksud suatu pencapaian tertinggi oleh sesebuah masyarakat di dalam pelbagai bidang. Ini adalah ayat buku teks. Ini adalah ayat buku teks. Okay? So, tak ada yang senang lagi ke? Saya tak pernah hafal lah. Kalau soalan minta dua markah, awak kena bagi yang ni. Awak kena bagi tahu yang ni. Saya tak nampak. Seriuslah tak nampak. Ada yang tak nampak ke? Nampak tak? Nampak je kan? Okey je kan? Okey. Kalau tak nampak, bagi tahu. Okey. Word pain. Okey. Alright. Tak apa. Kejap lagi saya share sekali. Okey. So ini adalah maksud tamadun. Okey. Awak kena hafal ke, sir? Yes. Kena hafal. Sebab apa? Kalau soalan minta dua markah, inilah jawapan dia. Okey. Sir, macam mana kalau saya tak hafal? Apa yang saya boleh hafal? Saya memang tak boleh nak hafal semuanya. Kalau awak tak boleh hafal, awak boleh kata tamadun bermaksud pembukaan bandar atau kota. Ingat baik-baik. Tamadun sama dengan pembukaan bandar atau kota. Awak jawab je pembukaan, bandar ataupun kota, dapatlah juga satu markah. Okay, at least. Tapi kalau boleh, hafal ni. Kalau soalan minta, maksud. Yang ni yang paling penting sekali. Okay, boleh? Alright.
So apa tamadun-tamadun awal yang kita ada? Antaranya ni tamadun Mesir Purba, tamadun Mesopotamia, tamadun Indus, tamadun Huang He. Okay, zaman dulu dia panggil Huang Ho. Tapi ada juga yang sesetengah kita panggil sekarang ni dalam silibus baru kita panggil Huang He. Okay. Alright, nampak eh? Hilang nampak separuh. Ni gambar je, tak ada apa pun. Okay, ada yang nak... Tapi kejap lagi sebab jawab screenshot. Okay, next. Boleh nampak tak? Jelas tak? Okay. Dekat belakang Sir ini adalah maksud tamadun dari segi bahasa. Okay, tak apa. Sir tutup dulu sebelah sini, kita bincang yang ni dulu. Okay. Sama juga, tadi soalan kata apa? Maksud, makna, definisi tamadun. Tiba-tiba dia tambah perkataan apa? Dari segi bahasa. Dengar baik-baik. Dia tambah dari segi bahasa. Dia tambah tiga benda ni. Apa jawapan awak? Sama tak macam tadi? Tak. Sebab dia nak dari segi bahasa. So dari segi bahasa nak berapa bahasa? Ada empat bahasa saja dekat dunia ni. Yang pertama, bahasa Yunani. Yunani, bukan Yahudi ya. Bahasa Yunani. Okay. Yang kedua, bahasa Inggeris. Tak kisahlah awak okey ke, awak tak okey ke, gak bisa bahasa Inggeris ke, kena tulis juga bahasa Inggeris. Okay. Yang ketiga, bahasa Arab. Bahasa Arab. Ya Habibi. Dan yang last one adalah bahasa Melayu. Empat bahasa. Awak tak boleh buat bahasa Jerman ke, bahasa Meksiko ke, bahasa Jepun ke, bahasa Korea ke, tak boleh. Empat bahasa sahaja. Okay. Yang ni semua dah ada dalam buku teks. Kita tengok. Bahasa Yunani dia apa? Dari segi bahasa Yunani, simple je. Awak kena highlightkan perkataan pembukaan bandar atau kota. Cukup. Pembukaan bandar atau kota. Cukup. Sampai situ. Okay. Daripada bahasa Inggeris pula, Sir. Okay, by the way, kat sini ada satu perkataan saya nak awak highlightkan. Perkataan civitas. Perkataan civitas. Ada tak saya tulis? Okay, ni ada. Civitas. Perkataan civitas. Apa maksud civitas? Civitas itulah membawa maksud kepada pembukaan bandar atau kota. Okay, boleh eh? Yang kedua, bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris diambil daripada bahasa Yunani. Awak kena tahu, bahasa Inggeris ni dia banyak ambil daripada bahasa Yunani. Bahasa Yunani ni bahasa apa, Sir? Bahasa Greek. Kalau awak pernah dengar Greek, itulah bahasa Yunani. Dan orang Inggeris sebenarnya, orang-orang Barat, orang-orang Mat Salleh ni, dia banyak ambil bahasa Inggeris tu semua datang daripada bahasa Greek sebenarnya. Okay? Dan dia punya bahasa dia, tamadun adalah civilization. Sama dalam buku teks awak. Civilization. Awak kena pegang perkataan tu. Dalam kalau soalan tu minta, awak huraikan, awak kena tulis. Yang tadi tu bahasa Yunani, awak dah cakap bahasa Yunani, awak kena tulis civitas. Kena ada perkataan tu. Awak tak tulis civitas, tak ada markah untuk awak. Okay, pembukaan bandar atau kota. Manakala, bagi bahasa Inggeris pula, civilization mendukung makna iaitu tahap pembangunan manusia dan organisasi yang dianggap paling maju. Ataupun yang kompleks. Okay. Itu kena ada. Okay, tu kena ada. Tak nampak nombor satu. Serius lah, tak nampak apa. Kalau handphone awak tu, tolong singitkan. Awak jangan buat handphone tu straight. Awak singitkan handphone awak. Kalau awak buat handphone tu straight tegak, awak tak nampak yang tepi-tepi. Awak nampak petak je. So, singitkan handphone. Buat dia dalam bentuk apa? Vertical lah. Vertical. Vertical ke portrait? Mana-mana je lah. Okay. Dah jelas eh untuk dua-dua ni. Okay, kita bergerak balik kepada bahasa Arab. Kita gerak balik kepada bahasa Arab. Landscape, biasa yes, landscape. Okay, bahasa Arab. Bahasa Arab tolong pegang dengan 3M. Okay, 3M. Apa 3M tu? Okay, 3M itu bukan membaca, menulis, mendengar, bukan? Okay. Mudun, Madain, Madana. Ya Allah, bagus. Ya, anak siapa tu? Ya Allah, bagusnya. Okay, Mudun, Madain, Madana. Seulang, Mudun, Madain, Madana. Jangan sampai peperiksaan, sepernah jumpa, sepernah tanda soalan, okay, student tu jawab Madinah, Mekah. Semua keluar. Masjid. Yang tu yang awak ingat. Ya Allahu Akbar. Jangan eh. Walaupun M dah betul dah. Tapi jangan eh macam tu. Okay. So tolong ingat. Mudun, Madain, Madana. Tiga perkara itu, iaitu maksudnya apa? Tinggi budi bahasa dan pembukaan bandar. Alright. Okay. Tinggi budi bahasa dan juga pembukaan bandar. Sir, boleh tak sir comparekan sikit? Apa perbezaan? Okay. Apakah perbezaan Islam dengan yang Arab ni Islam kan? Sir, betul. Islam. Yang ni Barat ni, yang Inggeris ni Barat lah sir, bukan Islam kan? Yes. Apa perbezaan dia? Perbezaan dia di tamadun Islam, mereka mengamalkan lahiriah dan juga rohaniah. Nanti awak akan belajar banyak lagi. Umran, Hadarah, Hadari. Tapi saya tak nak cerita lagi. Banyak lagi. Okay.
Manakala dekat barat ni dia hanya mengamalkan lahiriah sahaja. Apa beza rohaniah lahiriah dengan lahiriah saja? Okay. Rohaniah lahiriah. Rohaniah, roh. Roh boleh nampak tak roh? Roh tak boleh nampak. Roh ada kat mana? Awak punya roh semua dekat mana? 202 orang pelajar. Roh awak kat mana? Badan. Ada yang macam ni loh. Tak tahu. Dalam badan. Tak tahu di mana. Cuba buka. Ada tak? Tak ada. Tak tahu dekat mana. Tak tahu dekat mana. Tahu lah dekat mana. Tak tahu. Tak tahu lah. Cuba sebalik mata. Sejak KP, sejak lockdown ni macam dah tak ada roh dah. Dah tak bermain. Kat belakang cikgu. Kat belakang saya. Jangan. Jangan duduk belakang saya. Okay. Seram pula saya. Okay. Alright, hari kau ada kelas tak ada masalah. Okay, objek. Yang lain tolong objek. Okay. So, rohannya adalah sifat dalaman. Sifat dalaman ni apa? Dengki. Boleh nampak tak? Boleh nampak. Baik hati. Boleh nampak tak? Baik hati nampak. Pemaaf tak boleh nampak. Okay. Alright. Itu adalah sifat dalaman. Manakala lahiriah adalah sifat luaran. Kalau katakan pembangunan yang maju. Lahiriah lah kita boleh nampak. Kita boleh sentuh. Okay. Sekarang ni saya nak comparekan. Tolong mute. Okay. Sekarang ni saya nak comparekan. Yang pertama adalah tamadun Islam. Okay, tamadun Islam, bayangkan sebuah bandar, ini adalah satu bandar dan bandar ni manusia semua hidup tak adalah pembangunan maju sangat, tak adalah hebat sangat. Okay, tetapi diorang hidup tolong-menolong, sopan santun and then ziarah-menziarahi. Sifat lahiriah rohaniah, dua-dua tu ada. Okay, manakala satu lagi tamadun Barat ni, diorang memajukan diorang punya kehebatan, diorang punya infrastruktur, diorang punya pembangunan, diorang punya bangunan pencakar langit. Tapi masyarakat dekat sini tak bertegur sapa, sombong antara satu sama lain. Tak tolong pun antara satu sama lain. Mana yang awak rasa awak betul-betul nak duduk dan tinggal kat bandar tu? Of course lah bandar yang macam ni. Tapi dia bergantung. Sebab itulah ini kita panggil sebagai perspektif. Okay? Daripada Arab lain, daripada Barat pun lain. Okay? Alright, kita bergerak pula ke seterusnya, iaitu bahasa Melayu. Bahasa Melayu dia mementingkan apa? Allah tu dia bahasa Arab pula. Sorry ya. Bahasa Melayu, okay, aspek peradaban dan juga ketertinggian bahasa. Ada satu lagi saya lupa nak tulis, kebendaan. Okay? Yang mana orang Melayu, dia mementingkan peradaban ada dua perkara. Okay, dia mementingkan dua perkara. Yang pertama dia pentingkan apa? Yang pertama dia pentingkan kebendaan. Oh, perasan tak nenek-nenek awak? Awak ingat nenek awak tak kaya ke? Nenek awak, atuk awak ada ladang, ada sawah, ada bendang kat kampung. Betul tak? Betul. Diorang ada. Biasanya ada, betul tak? Dia ada harta pusaka. So, itu semua apa? Kebendaan. Sebab apa? Orang Melayu, dia mesti mementingkan juga kebendaan. At least kena ada. Takkan nak tidur bawah jambatan. So, mesti kena ada kawasan rumah, tempat tinggal dan sebagainya. Okay. Manakala, daripada aspek ilmu pengetahuan pula pun penting juga. Sebab tu lah orang dulu, orang bercakap-cakap pun berkias. Adik, jangan duduk dalam sebantal. Sedang, nanti bontot disul. Orang perempuan, jangan menyanyi dekat dapur. Waktu tengah masak, nanti kahwin dengan orang tua. Itu semua kiasan. Sebenarnya betul ke? Tak betul. Sebab apa? Diorang punya ilmu diorang tu sangat-sangat tinggi sebab diorang tak nak menyakitkan hati. Takkan nak marah, jangan nyanyi boleh tak? Tak sedap sangat ke? Gaduh lah. Tapi bila dia cakap macam tu, takutlah tak naklah nyanyi. Faham tak? Faham tak dia punya kiasan tu? Orang zaman dulu eh. Zaman sekarang susah nak jumpa macam tu. Sopan santun apa semua. Okay, orang zaman sekarang pun susah lah nak jumpa orang yang betul-betul ada respect, hormat kita. Sangat-sangat sukar. Tapi saya percaya awak semua, insyaAllah baik. InsyaAllah ada. Okay? Semua boleh mute? Okay lah. Kalau tak dah bising-bising lah. Dah menyanyi dah. Dah karaoke dah. Okay. Sebegak kepada yang seterusnya eh. Sebegak yang seterusnya. Okey, dekat sini adalah ciri-ciri tamadun. Okey, tamadun ni dia ada sebanyak 9 ciri-ciri. So, kena hafal ke se? Kena hafal. Okey, kena hafal semua ke se? At least awak hafal 4 ataupun 5. Dengar baik-baik. At least awak hafal 4 ataupun 5. Okey, sebab ciri-ciri tamadun ni sangat-sangat penting. Ini saya baru keluarkan isi. Saya tak keluarkan lagi huraian-huraian setiap dia. Okey, yang pertama pertanian dan juga perdagangan. Macam saya cakap. Okey. Tamadun ni dia muncul disebabkan oleh aktiviti pertanian. Bila ada pertanian, diorang dah mula duduk secara tetap. Okay. And then aktiviti-aktiviti pertanian ni dibawa pula kepada aktiviti perdagangan. Awak tahu tak dulu ada satu sistem, nama dia sistem apa? Ha. Sapu kat roti. Butter. Sistem butter. Okay, bukan butter lagu bikin. Butter.
Dah. Ya Allah, awak ni tak boleh pantang dengar. Okay. Jadinya mereka membuat aktiviti-aktiviti pertukaran barang, jual beli dan so on. Okay, sabar dulu. Okay. Ada sistem pemerintahan. Apa sistem pemerintahan ni, sir? Sistem pemerintahan yang digunakan adalah sistem pemerintahan beraja. Okay, dan dia ada banyak sistem pemerintahan. Ada sistem pemerintahan monarki, raja mutlak. Ada sistem pemerintahan aristokrasi yang dikawal oleh golongan-golongan bangsawan je. Ada pula tirani ataupun diktator, pemerintah yang zalim, kuku besi. Ada pula pemerintahan kita panggil sebagai pemerintahan Napoli, keluarga je yang kontrol. Ada macam-macam. Okay. And then pembentukan bandar, bagaimana bandar boleh terbentuk dan sebagainya. And then pengkhususan pekerjaan, orang semua dah ada khusus dalam bidang pekerjaan. Contohlah, kita panggil Ustaz Emilio. Kenal Ustaz Emilio? Semua orang kenal Ustaz Emilio eh? Kenal eh? Nah. Allah sayang, Allah sayang. Okay, kita kena buat baik supaya Allah sayang. Jangan risau. Okay. Semua pelajar-pelajar, Allah sayang. Jangan risau. Macam itulah contoh eh, Ustaz Ibn Liu. Okay, Ustaz Ibn Liu, dia adalah orang yang hebat dalam perniagaan, dalam berdakwah, dalam buat seminar. Tiba-tiba awak suruh Ustaz Ibn Liu, Ustaz Ibn Liu boleh tak repair kereta? Cuba try repair kereta. Dia boleh buat tak? Tak. Mana awak tahu tiba-tiba dia boleh buat? Ustaz Ibn Liu, tolong masakkan saya makanan yang macam chefon masak. Boleh tak? Tak boleh. Sebab apa? Bukan bidang dia. Semua orang ada bidang masing-masing. Samalah, tak kisahlah arkitek ke, engineer ke, lawyer, peguam ke, semua ada bidang masing-masing. Dan itu yang kita perlukan dalam pengkhususan pekerjaan, yang mana pada zaman ni orang yang bertani, orang yang berdagang, orang yang menjalankan perikanan, nelayan dan sebagainya, buat perikanan. Orang yang bertugas sebagai pentadbir, pembesar, pemerintah, buat bahagian pemerintahan. So nampak tak pengkhususan pekerjaan? Bila semua ni ada bidang masing-masing, maka terbentuklah sebuah kawasan bandar yang semua orang ada bidang masing-masing, dan juga itulah tamadun. Okay? And then daripada segi teknologi, awak jangan ingat teknologi ni, sir, teknologi mesti kena canggih, sir. Mesti kena iPhone, mestilah kena iPad, mestilah kena yang mahal-mahal. Tak, itu bukan teknologi. Teknologi zaman dulu adalah apa? Roda contohnya. Tamadun Mesopotamia menghasilkan sistem roda. Sistem roda dekat mana? Yang mula-mula sekali, kereta kuda untuk pergi berperang. Alah, sir, apa je kot? Roda je kot. Hari ni, ayah awak ada kereta tak? Semua kereta yang ada dekat dunia hari ni, tak kisahlah kereta paling mahal, Lamborghini ke, Lamborghini ke, apa lagi, Tesla ke, tak Tesla ke, okay. Semuanya mesti ada tayar. Dan tayar itulah dia punya roda. So, nampak tak? Okay. Motosikal, lepas tu tak kisahlah, kerusi, semuanya perlukan roda, betul tak? So, salah satunya, baru saya sebut satu. Belum saya cerita kincir angin lagi. Belum saya cerita sabit daripada tamadun Hua He lagi. Ada banyak benda. Benda nampak simple. Tetapi itulah sumbangan yang terbesar dibawa sampai ke zaman sekarang. Kita masih lagi gunakan. Itu maksud dia teknologi yang membawa sumbangan kita guna sampai hari ini. Okay. And that organisasi sosial. Saya tak mencarut eh. Ada yang cakap saya mencarut eh. Tak. Organisasi sosial, yang mana organisasi ini adalah dia punya hierarki ataupun sistem lapisan masyarakat. Yang paling atas siapa? Raja, sultan, ataupun kalau dekat Mesir kita panggil Fir'aun, bukan Firdaus, Fir'aun. Okay, sama ke Fir'aun dengan Firdaus? Lain, jangan samakan. Okay, and then dibantu oleh wazir, dibantu oleh golongan bangsawan, dibantu oleh pembesar-pembesar. Bawah sikit sah, artisan, kita panggil petani, bawah sikit rakyat-rakyat biasa, rakyat-rakyat mahir, bawah lagi humble abdi. Humble ada tiga eh. Humble abdi, humble juga ada humble yang berhutang. Astagfirullahalazim. Humble adalah humble abdi, humble yang berhutang, dan juga humble abdi yang memang tujuh keturunan dia tu memang humble. Sir, macam mana humble berhutang? Contoh, awak hutang dengan sir. Zaman dulu. Awak hutang dengan sir. Awak tak mampu nak bayar. Apa lagi? Masuk. Jadi hamba. Pergi basuh aircon. Pergi lap tu. Pergi beli barang. Sesuruh buat macam tu. Okay. Alright. Itu adalah contoh hamba. Okay. Agama dan juga kepercayaan. Okay. Saya percaya. Agama dan juga kepercayaan ni. Sir, saya nak tanyalah sir. Apa beza agama? Apa beza kepercayaan sir? Okay. Simple je. Agama, kalau saya cakap hari ni, Islam. Ramai tanya Islam. Melayu-Melayu semua Islam kan? Islam. Okay. So, agama kita. Kita menyembah Allah SWT. Okay. Ada tak kawan-kawan kita yang Chinese? Buddha. Ada tak kawan-kawan kita yang Indian, Hindu? Ada tak Kristian dan sebagainya? Ada. Itu adalah agama. Tapi saya nak tanya awak. Tiba-tiba ada seorang makcik tu kan?
Ui, sir, makcik tu pantang tengok orang berjaya lebih daripada dia, sir. Dia buat apa, sir? Dia santau orang, sir. Santau online pula tu. Zaman sekarang jangan main-main. Santau online, ya. www.santauonline.booking.com. Ramai orang order. Okay. Yang tu lagi banyak orang order daripada nak belajar online. Okay. Saya tak faham lah akhir zaman sekarang ni, kan? Alright. So itu adalah kepercayaan. Dia Islam, dia Melayu. Tetapi dia percaya kepada kurafat, kufarat, musyrikin, asyikin. Semuanya lah dia percaya di situ. Okay, so jangan, eh. Jangan macam tu. Okay. Tu daripada segi kepercayaan. And then tulisan dan juga penyimpanan rekod adalah tulisan. Dulu ada banyak jenis tulisan. Piktograf, tulisan-tulisan. And then kalau penyimpanan rekod, zaman dulu pun kalau meniaga pun dah ada rekod-rekod simpan. Rekod-rekod kerajaan pun ada juga disimpan. Dah ada sistem kertas yang diperkenalkan oleh tamadun Mesir Puba daripada pokok papyrus. Tu awak kena tahu lah benda-benda tu. Okay. And then kesenian dan juga kesusastraan. Apa benda ni, sir? Tak faham lah, sir. Ini dia punya budaya dia. Kalau saya cakap Melayu, bila hari raya kita pakai apa? Baju Melayu. Perempuan pakai baju kurung. Kawan kita Chinese, Siong Sam. Kawan kita Indian semua pakai sari. So, diorang ni mesti ada pakaian diorang, tarian diorang, diorang punya seni bina diorang. Kalau kita seni bina, masjid, oh nampak kubah, nampak biasa, cantik. Kalau Hindu, kuil yang ada. Macam tokong, kalau Cina, tokong-tokong naga dan sebagainya. Kalau diorang pun, ada juga diorang punya kesenian yang tersendiri. Jelas, kan? Faham, eh? So, yang ni sebenarnya awak boleh, awak dah boleh go dah. Awak dah boleh rafat dah. Okay, sepatutnya dah dekat hujung kepada je, awak dah tahu dah. Okay? Ha. Kalau soalan minta dengar baik. Soalan boleh keluar dua jenis. Satu soalan umum, satu soalan spesifik. Dengar baik-baik. Soalan umum macam mana, sir? Berikan empat ataupun lima ciri-ciri tamadun. Awak bagi je lah. Satu markah, dua markah, tiga markah, empat markah. Settle. Bagi je. Tetapi kalau dia minta huraikan salah satu daripada ciri-ciri tamadun. Ataupun dia dah tak dah. Perdagangan, pertanian dan perdagangan merupakan ciri-ciri di dalam tamadun. Huraikan. Kena bagi tahu lah. Pertanian dan perdagangan. Apa awak nak cerita? Ada perdagangan jarak jauh, ada perdagangan tempatan, pertanian asalnya sara diri. Kemudian bila dah banyak lebihan buat secara komersial. Tu awak kena ingat. Okay. Tak apa. Yang tu, yang tu sebenarnya isteri sudah ajar dah kepada student-student saya. Okay, boleh? Okay. Ini adalah kawasan-kawasan yang mana awak akan belajar dalam bab 5, iaitu lokasi tamadun awal dunia. Mesopotamia, Mesir Puba, Indus, Wang He. Okay. Yang mana semuanya ada berdekatan dengan sungai. Okay, kalau Mesopotamia, dekat mana? Dekat sini, ya. Tamadun Mesopotamia. Tamadun Mesopotamia, tamadun terawal di dunia dan berdekatan dengan Palestin. Okay, berdekatan sangat-sangat dengan Palestin. Okay, so logik lah, betul lah. Manusia awal-awal kat situ. Okay. And then, tamadun Mesir Purba di sini, ya. Dekat benua Afrika kat sini. Okay, benua Afrika. Dan apa yang awak kena tahu, dia mesti mempunyai sungai. Kalau tamadun Mesir Purba, Mesopotamia, ada dua sungai. Sungai Tigris dan juga sungai Euphrates. Satu-satunya tamadun ada dua sungai. Manakala Mesir Purba pula, sungai yang terpanjang di dunia. Sungai apa? Sungai terpanjang di dunia. Ha, sungai apa? Sungai Perak. Sungai Perak. Sungai Nil. Sungai Nil. Yes. Sungai Nil. Sungai Nil. Okay. Kalau tamadun Indus, Sungai Indus, tamadun Wang He, Sungai Wang He ataupun dikenali juga sebagai Sungai Kuning. Kenapa Sungai Kuning ke? Sungai tu kuning ke? Orang buat perlu tu. Faham-faham lah. Faham-faham. Bukan sungai tu kuning sebab orang buat bukan-bukan. Sungai tu kuning disebabkan oleh kawasan dia tu, tanah dia tu sangat-sangat subur. Dan dia taklah kuning. Dia macam cukup-cukup. Kita tarik sikit lah. Okay, boleh lah. Alright. Untuk sejarah, itu sahaja. Ada apa-apa pertanyaan? Ada apa-apa pertanyaan? Tak ada, eh? Tak ada. Okay, awak nak screenshot, eh? Okay, sebagi masa, siapa-siapa yang nak screenshot sebuat daripada awal. Cikgu. Ya. Yeah. Maaf cikgu, saya baru saya tengok message cikgu dalam group. Sebab tadi saya off phone saya. Okay, baru. Tak apa. Alright. Screenshot dulu yang ni semua orang. Screenshot dulu. Baru masuk ke, dah lama masuk ke, screenshot dulu apa-apa hal. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Saya tak share screen, eh. Alright, yang ni. Tak nampak. Ada yang tak nampak ke? Oh Allah, kalau tak nampak, saya kena... Nampak tak? Nampak je kan? Nampak je. Nampak. 5,
4, 3, 2, 1. Oh, tulisan. Tulisan kecil. Tak apa. Awak boleh zoom nanti. So. Ah, saya dekatkan sikit. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. So, kalau lagi dekat lagi tak nampak lah. Lagi dekat lagi tak nampak pula dah. Ya Allah, Google Meet betul lah. Okay, dah. Alright, dah. 5, 4, 3, 2, 1. The last one. Okay, sebab saya nak masuk Geo ni. Saya nak masuk Geo pula. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, dah. Susah ke sejarah? Susah ke? Tak susah pun kan? Senang. Senang je kan? Senang. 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 Alright, kita nak cerita pasal dengan ni. Kita nak cerita tentang latitude longitude. Ah, sudah. Ah. Ah, ingat lagi tak latitude longitude? Ingat. Alright. Bagi perhatian jap, Okay, saya nak explain jap latitude dan juga longitude. Okay, awak tengok dekat sebelah kanan se adalah garisan latitude. Di sebelah kiri se okay. Alright, Atira tak ada masalah kalau awak tak ambil je tak apa. Okay. Alright, di sebelah kiri se InsyaAllah. Ni geng-geng nak kena mute ni. Okay. Di sebelah kiri se adalah longitude eh. Longitude. Latitude, longitude. Okay. Kita nak tengok apa perbezaan dia. Kita tengok kat sini dulu. Okay. Untuk garisan latitude, awak kena tahu garisan dia mendatar ataupun menegak. Mendatar macam mana? Mendatar semua orang buat macam mana? Kalau saya cakap mendatar, semua tangan macam? Macam ni. Mendatar. Paksi X. Paksi mendatar. Mendatar. Okay. Kalau menegak, paksi dia macam mana? Dia macam ni. Okay, pasti menegak dia macam ni. Okay. Kalau untuk latitude, mendatar ke menegak? Mendatar ke menegak? Latitude, dia mendatar. Kalau longitude, dia menegak. Okay, tapi dia taklah tegak sangat sebab bumi ni sfera. So, dia bentuk lengkung sikit. Kita tengok. Okay. Untuk latitude, awak kena tahu dia mesti ada 5 garisan. Okay. Garisan yang pertama di tengah-tengah ini, okay, awak dah buat bulat, awak dah buat sfera. Dia mesti ada 5 garisan. Garisan yang pertama, boleh tak saya zoom sikit? Boleh sudah. Kita okay, apa? Alright, awak tengok garisan yang ni, tengok ni, tengok ke sini. Okay. Garisan yang tengah-tengah ni adalah kosong darjah. Kosong darjah. Bukan kosong darjah Celsius. Celsius tu suhu. Kosong darjah. Yang mana kita kenali sebagai garisan khatulistiwa. Okay. Negara Malaysia berada di mana? Negara Malaysia berada di garisan khatulistiwa. Okay. Alright, dengar dulu. And then garisan atas dia adalah garisan sartan dan garisan bawah dia adalah garisan jadi. Okay, kejap lagi saya tunjuk macam mana nak lukis. Simple, senang je. Okay. And then atas lagi garisan artik dan bawah sekali adalah garisan antartik. Yang mana kita ada hemisfera utara, hemisfera selatan. Okay, tengok belah sebelah sini. Sebelah sini adalah longitude. Okay, untuk longitude ini simple je. Awak ada satu garisan tegak, kosong darjah. Okay, dia hanya melibatkan timur dan barat. Kalau tadi se, utara dan selatan. Ingat, latitude utara dan selatan. Kalau longitude, timur dan barat. Okay, boleh eh? Okay, saya nak tunjuk sikit lah dekat awak. Boleh tak? Saya nak tunjuk sikit sebelum kita habiskan kelas kita. Sekejap eh. Okay, awak nak screenshot, boleh screenshot dulu. Okay, tengok je apa yang saya nak tunjuk dekat awak. Macam mana cara nak lukis latitude, longitude. Simple je, senang je. Sekejap eh, saya tutup gambar sekejap. Okay, oops. Okay, nampak eh. Nampak eh whiteboard saya? Whiteboard mini. Nampak. Okay, first of all, dengar ni. Ini adalah apa yang saya nak buat adalah saya nak buat latitude. Okay, nak follow boleh follow. Apa step yang paling penting? Yang pertama sekali, dekat sikit. Jauh-jauh nak pergi lah. Dekat sikit. Okay. Yang pertama sekali apa yang awak kena buat? Simple je. Okay, awak dah buat bulat. Okay, bolehlah. Okay, awak dah buat bulat kat situ. Okay, apa yang awak perlukan? Yang pertama sekali awak kena tahu mana satu kutub utara, mana satu kutub selatan. So, dekat atas ni adalah kutub utara, bawah adalah kutub selatan. Am I right? Settle right kat sini.
Okay. Yang awak kena tahu pula, dengar. Apa yang awak kena tahu adalah garisan tengah ni. Garisan tengah ini adalah kosong darjah Celsius. Kosong darjah mewakili kepada apa? Garisan khatulistiwa. Yang ni. Okay. So, gariskan pula garisan yang kat atas ni, garisan yang kat bawah ni. Yang mana ini adalah okay, dia punya darjah dia kena ingat, kena hafal 23 1 per 2 darjah. Sama juga bawah 23 1 per 2 darjah. Okay. Alright. Yang ini adalah apa? Atas ingat. Bawah jadi garisan jadi. Atas garisan sartan. Ingat, jadi sartan. Jadi sartan. Bukan jadi setan. Bukan. Okay. Alright. And then, the last one. Kat bawah sekali, gariskan dia. Atas sekali, gariskan dia. Yang atas ni dengan bawah ni sama. Iaitu 66 1 per 2 darjah. 66 1 per 2 darjah. Okay. Yang atas ni kita panggil sebagai garisan artik. Pendek sikit. Yang bawah, panjang sikit, garisan antartik. Okay, garisan antartik. Settle. Okay. Lepas tu awak kena bezakan. Okay, daripada tengah ni, sampailah ke atas ni, kita panggil sebagai okay, daripada tengah ni, sampailah atas ni, daripada tengah sini, sampailah dekat bawah sini, kita panggil sebagai yang atas ni adalah hemisfera utara. Yang bawah ni pula adalah hemisfera selatan. Tolong bezakan. Ah, maka settle. Okay. Macam mana nak tahu, sir? Okay, macam ni. Tengok ni. Macam mana nak tahu, sir? Garisan artik mana? Kat sini. Okay. Garisan antartik, sir? Garisan antartik belah bawah ni. Yang bawah ni. Okay. Garisan jadi, garisan selatan seguna warna hitam, eh? Ah, tu dia. Itu adalah kawasan dia. So, kalau garisan khatulistiwa mesti yang ni je kan? Tak. Sebenarnya garisan khatulistiwa di sepanjang ini. Ah, faham? Okay. So, kita ni negara Malaysia kat mana? Negara Malaysia berada atas sikit kat situ. So, kita adalah garisan garisan khatulistiwa. Okay, boleh lah jelas kan? Jelas, cikgu. Okay, nak screenshot boleh screenshot dulu. Okay, next saya nak cerita serba sedikit tentang longitude. Okay, sama je, tak ada beza. Okay, ingat lah, sentiasa ingat. Untuk yang ni, untuk yang ni, awak kena ingat apa? Dia utara selatan. Dia hanya melibatkan utara dan selatan. Timur barat ke tak? Timur barat tak ada. Timur barat tak ada. Okay, dah screenshot dah. Saya nak padam, ya? Saya nak padam. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Nak tolong laju sikit. Okay, the next one adalah longitude. Okay, the next one adalah longitude. Okay, sama juga awak buat bulat. Okay, sama juga awak buat bulat. Lepas tu, apa yang awak perlukan? Yang pertama sekali, sama juga awak gariskan satu garisan daripada atas sampailah ke bawah ni awak gariskan. Okay, awak gariskan. Ini adalah apa? Ini adalah kosong darjah. Okay. Yang mana atas ni kutub utara, bawah adalah kutub selatan. Selalu ingat kutub utara, kutub selatan. Okay. Dan garisan dia akan jadi macam mana? Garisan dia akan jadi begini. Ya, macam tu. Dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi macam ni. Okay. Dan yang mana yang akan membezakan timur dan juga barat? Sebelah kanan dia adalah kawasan timuran. Sebelah kiri dia adalah sebelah barat. Okay, boleh eh? So nanti dia akan letaklah dekat sini 15 darjah timur. So sebelah sini samalah, kalau sini 15 darjah timur, sini pun 15 darjah timur. Okay, 15 darjah timur. Okay, kalau sini 15, sini maybe lah 30 darjah timur. Kita sama 30 darjah timur. So nampak tak macam mana? Okay, boleh eh? Boleh bezakan eh? Yang ini adalah apa? Longitude. Longitude nak tahu apa, sir? Longitude hanyalah nak ketahui tentang apa? Barat dan juga timur, nak bezakan dia. Okay. Kalau dia letak kat sini, ni apa? 30 darjah timur. Dah tahulah sebelah kanan. Ini bukan timur, ni barat, sorry. Ni barat. Okay, kadang-kadang dia tak bagi pun kat situ. Okay, ingat, selalu ingat yang tengah-tengah ni dia akan memisahkan.
Okay, siapa-siapa nak screenshot? Boleh screenshot. 5, 4, 3, 2, 1. Okay dah. Awak faham tak apa saya explain ni? Faham tak? Faham sir. Tapi dengar, dalam soalan dia tak akan keluar macam ni. Dalam soalan dia akan keluar macam mana sir? Dalam soalan dia keluar macam ni, keluar macam ni lah. Ready lah awak. Macam ni. Okay, dia dah bagi dah dekat sini. Dia bagi awak kat sini. 45 darjah. Okay, dia bagi awak kat sini 45, sini 45. Okay, lepas tu dia tanya awak. X. X tu apa? Dia bagi awak pula ni. Y tu apa? Awak kena cari lah. Tu boleh-boleh nak letak mana dulu. Nak letak yang mana dulu. Okay, awak kena ikut follow the step. Yang pertama, sentiasa ingat. Tolong mute je boleh tak? Okay, yang pertama adalah Okay, yang pertama awak kena letak apa? Awak kena letak latitude dulu. Yang kedua, awak masukkan longitude. Okay, ni tak nak dah. Okay, yang ni contoh lah. Macam mana kita nak buat? Okay, ingat yang ni. Okay, ini biasanya kosong. Okay, macam mana nak buat? Kalau dia minta awak X ataupun dia minta awak Y, ya, awak carilah nilai dia. Katakan kita buat yang X dulu. Kita buat X. Macam mana nak cari X? Cari kedudukan X. Dia minta apa? Kedudukan. Latitude dan juga longitude. Macam mana nak cari? Okay, simple je. X ni mula-mula sekali saya cakap apa? Cari latitude dulu. Ingat kalau latitude apa? Utara, selatan. Kalau longitude, timur, barat. Okay? Timur, barat. Okay, kita nak tahu. Sekarang ni dia kat belah mana? Dia sebelah utara ke sebelah selatan? Dia di sebelah utara. Lepas tu kita tengok dia punya latitude. Latitude kan? Latitude garisan menegak ke melintang? Latitude menegak ke melintang? Latitude adalah garisan dia adalah garisan. Ingat, latitude garisan dia melintang. Longitude garisan dia menegak. Kalau melintang, mendatar macam tu. So maksudnya dia punya nilai adalah 45. So macam kat lah. Nilai dia yang pertama sekali adalah 45. Darjah, darjah apa? Timur 45 darjah, utara ke selatan? Utara. Siap. Okay, baru siap yang depan. Okay, lepas tu nak cari apa? Nak cari dia punya longitude pula. Nak cari longitude macam mana? Tengok dia sebelah timur ke sebelah barat? Sekarang ni dia sebelah timur. Sebelah timur nilai dia berapa? Sepanjang ni nilai dia adalah 15. Ke sini kan 15. So masukkanlah 15 darjah timur. Settle. Siap dah. Okay. Saya cari Y sah. Okay, cari Y. Carilah Y. Y. Y kat sini. Sama juga latitude dulu. Latitude dia ialah utara ke barat? Barat. Utara ke selatan? Selatan. So 45. Masukkan dia. 45 darjah selatan. Ingat utara ataupun selatan. Okay. Lepas tu kita nak cari dia punya longitude. Garisan menegak dia adalah berapa? Garisan menegak dia adalah 15. 15 ni timur ke barat? Timur ke barat? Sebelah barat. Okay. So dia adalah 15 darjah barat. Siaplah dia. Jelas? Faham? Faham. Okay dah, boleh eh? Okay, so target tu, so aku jalan kat sini. Sabar. Ya Allah cakap, tak henti-henti. Suka cakap eh? Okay dah. So nampak kan macam mana saya buat latitude dan juga longitude tadi? Jelas tak? Jelas. Okay, simple je. Ingat, selalu ingat formula tu. Mula-mula latitude dulu, lepas tu baru longitude. Kalau awak tahu cara, senang je. Yang jadikan masalah bila awak tak tahu cara macam mana awak nak cari. Okay? Okay, kepada yang tanya, next week ada lagi tak free class? Tak boleh. Sebab saya tak nak bagi semua benda percuma. Sebab itulah saya tak bagi kelas ni dengan semua saya tak bagilah. Saya bagi awak join-join je. Okay. Kenapa saya tak bagi saya? Sebab bila saya bagi benda percuma, awak akan mula tak menghargai. Sebab orang kita ni, dia suka benda percuma dan juga dia tak suka berkorban. Untuk awak berusaha, awak kena berkorban. Saya sendiri pun berkorban untuk jadi macam mana saya sekarang. Okay.
So nak tak nak kena berkorban. Awak kena korbankan sikit apa yang awak sayang sangat-sangat. Okay. Kalau awak rasa saya lagi suka beli Starbucks je daripada join kelas. So awak kena korban lah. Okay. Itu yang awak kena belajar. Belajar berkorban. Sebab apa? Semua orang yang berjaya pada hari ni semuanya berkorban. Tak ada orang yang berjaya tanpa pengorbanan. Okay. Melainkan skema lah. Melainkan skema. Okay boleh lah. Okay, kita sambung. Yang ni sikit je nak cerita pun. Ini adalah bentuk muka bumi tapi di sebelah laut. Sebab yang ni ramai yang tak tahu. Saya tak tahu kenapa. Ada yang tak tahu. Batu tunggul macam mana. Tunggul sisa macam mana. Gerbang laut. So boleh tengoklah gambar-gambar kat sini. Okay. Pantai of course semua orang tahu. Teluk, gua, tanjung, tebing tinggi dan sebagainya. Okay. Yang ni selalu ada dekat sebelah bahagian pinggir laut. Okay. Tak tahu batu tunggul tu apa? Ya, batu tunggul tu batu yang mana kita panggil sebagai dia tunggulah batu yang ada dekat belah laut. Dia seketul kat situ. Ha. Okay. Alright. And then selain daripada tu juga, awak kena tahu tentang peta lakar dekat Malaysia. Okay, yang mana negeri-negeri, ibu negeri. Ini simple lah. Yang ni pun awak sepatutnya dah tahu dah untuk geografi. Okay. Dah hafal lah semua negeri kat Malaysia ni. Awak tingkatan satu kena hafal tau. Tak hafal lagi. Ya Allah. Ha, nilai kat mana ni nilai? Langkawi kat mana Langkawi? Ha. Selangor. Semua kat Selangor. Langkawi Kedah. Langkawi Kedah. Langkawi Kedah. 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 Okay. And then apa yang awak kena ingat? Ingat nama negeri. Ingat nama negeri. Lepas tu apa yang awak kena ingat? Awak kena ingat dia punya ibu negeri. Dan juga awak kena ingat. Kalau boleh ingat, bagus juga. Itu macam Darul. Contohnya macam Selangor, Darul Ihsan. Kalau Kelantan, Darul Naim. Kalau okay, kalau Perlis, Darul apa? Kalau Perlis, Darul apa? Perlis, Darul? Ohen, Arau. Kangga. Okay, boleh tak? Kita dah habiskan dah. Saya dah tak ada apa. Okay, saya nak explain sikit pasal masa depan awak boleh tak? Bagi semasa sekejap. Dengar baik-baik. Yang ni serious talk. Okay, yang ni tolong bagi serious sikit. Okay. Alright. Saya dah tak ada apa-apa nak mengajar. Okay. Kalau ada apa-apa nak minta awak screenshot ke apa, tak ada. Memang tak ada apa. Okay. Alright. First of all, saya nak bagi tahu awak. Belakang saya adalah carta alir ataupun saya nak tanya awak dekat mana awak sekarang? Awak sekarang berada dekat mana? 179 orang student. Sekarang ni apa yang awak tengah lakukan? Adakah awak dah ready, awak dah prepare? Ataupun awak masih lagi tak tahu kat mana halu tuju awak? Okay. Daripada bulan 1 sampai bulan 6. Berapa bulan dah? Dah habis 6 bulan. PKP, PKPB, PKPB, PKP, PKP, PKP. Dah habis dah. Dah habis dah. Dah tak ada dah. Darurat apa semua tu dah tak ada dah. Okay. So yang sebawa student saya, memang ada student saya yang sebawa daripada awal tahun yang pernah belajar dalam ni pun ada student-student saya. Okay. Sebawa memang betul. Sekarang daripada awal tahun bab 1 sampai bab 1 sejarah, bab 1 geografi sampailah sekarang ni sedang berada bab 6, bab 7. Okay. Ramai student-student saya yang sekarang ni kalau yang result diorang hari tu dapat D, diorang cakap saya dah improve sikit, alhamdulillah lah dapat D. Ada yang dapat daripada C dapat A. So baguslah ada improvement. Okay. Bukan saya nak cakap saya bagus, tak. Tetapi diorang yang bagi komitmen untuk belajar. So tak bagus. Diorang yang rajin, diorang yang bagi komitmen yang mana diorang boleh berjaya. Okay. So saya nak tanya awak, awak dah prepare ke? Saya nak tanya awak, awak akan menghadapi peperiksaan pada bulan berapa? Cuba bagi tahu saya. Agak-agak awak, sekolah awak, peperiksaan bulan berapa? 8 6 6 Sekolah dah 11 September. I don't know. Around 8 Sekolah dah 11 Sekolah dah 11 6 Bulan 8 ke 9 6 Sekolah dah 11 Bulan 6. Okay, yang ni peperiksaan ni, dia tak kisah sama ada peperiksaan ni yang menentukan tahun depan awak berubah kelas ke, tahun depan awak kelas depan ke, kelas belakang ke. Yang ni lah, yang ni yang menentukan awak punya form 2 nanti ni. Walaupun awak form 1, saya tahu awak form 1, tapi apa planning awak? Lepas awak dah habis je bulan 12 ni, apa planning awak? Awak nak duduk, kalau berubah kelas, awak nak duduk kelas belakang ke?
ataupun awak nak still dah masuk form 2 dah. Tapi kalau orang tanya form 1 tak berapa nak ingat sangat lah. Latitude tak apalah, form 3 nanti belajar lah. Awak nak macam tu ke? Awak nak belajar latitude longitude ni time form 3 nanti ke? Awak nak belajar tamadun semua ni time form 3 baru nak belajar. Masa tu dah orang dah belajar lain dah, orang dah belajar Jemaah Nuru, orang dah belajar Sabah Sarawak, awak baru nak belajar yang ni. Okay? Alright, dengar ni sekejap. Apa? Sekejap. Saya nak cakap sekejap. So awak semua sedang berada dekat sini. Katakanlah bulan 7, bulan 8, bulan 9, bulan 10. Katakanlah kebanyakan antara awak ada peperiksaan bulan 10 macam ni. Okay. Awak ada berapa bulan nak prepare? 7, 8, 9, 10. Ada 4 bulan. 4 bulan awak nak cover sejarah 8 bab. Geografi 13 bab. Ada masa tak? Ada masa tak nak main IG? Ada masa tak nak main TikTok? Ada masa lagi tak ke? Tak ada. Okay, tak ada masa lagi. Okay, saya nak tanya awak satu lagi benda. Nia, sains, matematik, dah prepare dah? Bahasa Melayu, bahasa Inggeris? Dah. Algebra semua dah tahu lah ni. Dah. Belum belajar. Belum. Okay, that's why saya cakap. Masa tak ada. Okay, kalau awak ingat awak ada masa, sebenarnya masa semakin suntuk. Okay, masa dah tak ada dah. Berapa bulan je tinggal. Awak nak improve, awak nak kejar. Okay, sekarang ni, dengar. Off mic sekejap. Saya nak cakap sekejap. Okay, sekarang ni dah bukan masa untuk awak. Oh, tak apalah sir. Saya tunggulah nanti saya carilah cikgu tuition mana yang elok, yang bagus. Dah tak ada masa dah. Awak jumpa sir pun, sir boleh cakap beruntung sangat-sangat. Sebab dulu saya tak ajar tau Form 1, Form 2, Form 3. Saya fokus kat SPM. Sekarang bila saya dah start ajar Form 1, Form 2, Form 3, dah banyak permintaan, ramai yang minta saya ajar. Parent-parent dah contact saya. Abang-abang Form 4, Form 5 pun nak minta juga. Tapi saya terpaksa tolak. Sebab saya cakap saya nak fokus dekat Form 1, Form 2, Form 3. Okay? Jadinya, gunakanlah peluang yang ada. Saya tak kisah. Awak nak join saya, awak join. Awak tak nak join, tak ada masalah. Tapi, takkan awak nak hari-hari contact saya dekat DM tanya saya. So, ni macam mana? So, ni macam mana? Awak rasa saya akan reply ke? Saya takkan reply. Yang mana sesekali mungkinlah saya reply. Tapi kalau awak duk tanya selalu, maybe saya tak boleh nak reply, saya tak boleh nak tolong. Sebab apa? Sebab awak tak ada commitment. Awak tak ada, awak tak join. Saya tak tahu. Macam mana doktor nak tahu masalah pesakit dia kalau pesakit dia tak jumpa dengan doktor? Sama lah macam awak. Saya tak tahu awak punya masalah dekat awak hafal ke? Dekat awak ni jenis yang senang hafal yang macam nota ke? Daripada latihan ke? Daripada gambaran visual ke? Lain orang lain cara dia. Cikgu je yang tahu macam mana. Okay? Itu yang paling penting sekali. Alright, so kat sini apa yang saya nak adalah saya nak semua pelajar-pelajar saya awak set hari ni awak ada satu matlamat. Awak nak tak result awak semua dapat A+? Nah. Awak teringin tak? Nah. Nak bagi parent awak result A+. Ke awak tak pernah teringin pun? Awak macam lah, relax lah. PKP, darurat. Ramai lagi yang fail. Awak kena tanya diri awak. Tapi saya percaya semua student-student yang join semalam ni ada niat nak belajar. Okay. So dalam SPM ada sejarah kan? Sejarah wajib lulus untuk SPM. Kalau awak gagal sejarah, awak takkan dapat keputusan slip SPM. Geografi tak. Geografi adalah pilihan. Okay. Alright, jadi hari ni apa yang saya nak awak set 4 goal yang awak target hari ni. Awak nak banggakan mak ayah awak. Awak nak banggakan diri awak. Awak nak banggakan siapa. Kawan awak ke nak buktikan, nak bangga kat crush awak ke, ha. Mana tahu? Tak payahlah layan crush tu. Okay, boleh kan? Alright. Kita dah nak habis dah. Okay, serba sedikit kan, serba seringan. Okay, ingatlah kalau awak nak berusaha, tak perlu tunjuk dekat orang apa penat lelah awak, awak study siang malam pagi petang, tak perlu tunjuk. Awak sendiri je yang tahu. Okay. Yang awak perlu tunjuk adalah awak punya kejayaan awak. Result awak. Orang nak tengok result je. Okay, awak hebatlah macam mana pun, result awak teruk, orang tak nak tengok. Saya dah cakap saya. Okay. So tanya je diri sendiri balik. Okay, jadi kat sini saya nak ambil peluang juga, tolong dengar jap. Okay. Kepada siapa-siapa yang nak join, saya tawarkan kepada semua, open tak kisah. Yang nak join, tak kisah sama ada awak student yang dah pernah belajar dengan saya, awak nak ambil additional class, ataupun awak tak pernah jumpa saya, senang awak nak belajar dengan saya, tak ada masalah, saya terima je mana-mana pelajar, tak kisahlah kaum India, Cina, Melayu, lelaki, perempuan, anak tunggal, anak adik-adik 10 orang pun saya terima je. Okay? Single, lagilah saya terima. Jangan risau. Okay? Alright.
Okay. Yang saya akan bermula pada bulan Jun. Okay. Dan juga ini adalah harga. Ada yang tanya, sir. Parent-parent pun dah mula tanya. Okay, yang ni nanti saya akan hantar dekat dalam grup. Jangan risau. And then saya akan explain macam mana cara-cara dia sampai A sampai Z. Okay. Untuk subjek sejarah, kalau awak ada masalah kat sejarah, saya rasa geo saya okey, sir. Geo saya memang okey. Tak ada masalah. Saya dapat A je selalu. Awak ada masalah dekat sejarah. Okay. Bagi tahu, sir. Okay, bagi tahu dekat admin, sir. Harga, sir, macam mana, sir? Okay. Harga, sir, adalah satu kelas. Saya akan buat satu jam, 15 minit untuk satu sesi. Okay. Satu bulan ada empat kelas. Harga adalah RM20 sahaja. Okay. And then daripada kelas tu, RM20 tu, saya akan bagi pengurangan. Kalau tak, RM20 kali dengan 4, RM80, betul tak? Tapi untuk register untuk bulan ni, saya akan bagi RM70. Okay. Nanti saya akan tambah. Walaupun start minggu depan, tapi saya akan cukupkan 4 kelas juga. Alright. And then sama juga dengan geografi. Untuk yang nak ambil dua-dua subjek, saya bagi kurang sangat-sangat. Sebab apa? Daripada RM20 kali dengan 8, RM160, saya bagi awak RM130. Awak dengarlah cakap saya. RM30, RM20, awak beli setabak, awak beli tilas sekali sedut setengah jam tu. Dengan awak belajar, mana lagi berbaloi? Tanya balik diri awak. Kalau awak selalu shopping, beli kat Shopee macam-macam. Tapi bila belajar je, rasa macam tak berbaloi lah. Sebab tu saya cakap, awak kena belajar daripada form 1 ni, awak dah kena belajar macam mana nak ambil inisiatif, ambil pengorbanan. Kena belajar korban. Dulu saya kerja tau, saya nak masuk tuition. Saya kerja, saya simpan duit waktu saya form 4 dulu. Masa tu nak SPM. So, bukan saya nak samakan saya dengan awak, zaman kita berbeza. Tapi hari ni, kalau awak tak belajar online, awak nak tunggu je ke? Orang lain semua sedang berusaha. Awak nak tunggu je, tunggu dan lihat. Awak akan keterbelakang. Saya tak nak student-student saya ke belakang. Saya nak semua daripada student-student saya ni jadi orang yang berjaya. Jadi engineer, jadi lawyer, jadi pemimpin. Jadi lagi bagus daripada saya. Jangan jadi macam saya je. Jadi lebih lagi daripada saya. Okay? Boleh eh? Saya percaya dekat awak. Okay? Tak kisah awak nak join saya, tak join saya, tak ada masalah. Tapi saya minta sangat-sangat, kalau nak belajar, saya dah buka peluang. Sekaranglah masa dia. Boleh eh? Okay, jadi itu saja daripada saya. Dah tak ada apa dah. Nanti saya akan hantar dalam grup. Okay, untuk apa-apa, boleh contact untuk tanya tentang pendaftaran ke, jadual dan sebagainya. Nanti admin saya akan reply. Ada admin saya tegur, dia kata ada seorang budak ni post ML dekat dalam grup. Ya Allah, tak senonoh perangai. Join grup ML dekat dalam grup saya eh. Ya Allah, form 2 kot. Alright, so jangan post benda bukan-bukan. Share, nak share ilmu boleh, tak ada masalah. Dan saya minta janganlah left grup tu, sebab banyak lagi program-program yang saya nak lakukan di masa-masa akan datang. Okay, sekian itu saja daripada saya. Dah tak ada apa dah. Sekian, wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, jumpa awak di masa-masa akan datang. Okay, boleh eh? Thank you, sir. Thank you, sir. Ini adalah nombor admin yang berkaitan. Kita pun ada dalam grup juga. Bye. Bye, sir. Sama-sama. Sudah famous dah. Sudah famous sekarang. Lupa anak-anak dia dah. Ya Allah Akbar. Jangan begitu. Betul. Kita tak tipu. Berapa ketul dah yang jangan. Si. Betul. Berapa ketul je? Ramai dah yang saya kenal. Okay, thank you saya ucapkan kepada yang join. Oh, thank you, sir. Okay, see you next time. Kalau tak ada apa-apa keperluan, tak perlu keluar, okay? Okay, bye. Sir. Bye. Bye-bye. Bye, sir. Thank you. Allah, panjangnya. Sama-sama. Bye-bye. Bye, sir. Bye. Oh my god. Aisyah. Siapa nak main MA? Cepat. Hi, everybody.